Okey, 1, 2, 3. Dah. Okey, 1, 2, 3. Aku bagi ni. Dah habis. Okey, tukang masak kita. Tukang masak ni. Udin Tukang masak nasi. Tukang masak tambal tak ada. Jalan ni. Sekarang kita menuju ke Berkelah. Okey. Kita orang kami masa lebih 2 jam. 2 jam 2 jam. Okey. Okey, jangan banyak minum. 30 minit untuk sampai ke destination. Ini view kami memang best gila. So hari ini hari kedua kami. Hari kedua. Malam pagi bagus.
orang sebenarnya Kita berada di mana? Orang sekarang berada di air terjun Lasih. Air terjun tercantik. Antara yang tercantik di Malaysia. Dan Ya. hanya boleh dimasuki melalui jalan air je lah. Naik boat saja. So kalau datang sini memang tak ada pilihan. Kena naik boat saja, tak ada trekking ke, tak boleh nak bawa kenderaan lain. Berenang boleh tak? Kat belakang ni view dia sangat menarik. Paling dekat aja dengan tempat masuk. Dan ada jambatan gantung kat ujung tu. Dan disediakan laluan untuk pengunjung dan keselamatan lah. Ini kawasan yang agak berbatu dan sedikit licin. Okay? So lepas ni kita enjoy, kita mandi. Harus bagaimana kau